Hello, siapa ni? Hi, I'm Shah. Okay, Shah. Shah tahu tak tentang apa ni isu anjing yang diberikan pingat? Tahu, tak tahu. So apa yang Shah rasa bila anjing tu dianugerahkan pingat yang macam tu sekali? Rasa bagus sebab ada skill dia boleh bau. Dia boleh jadi pengesan untuk mencari bukti, mencari suspek kan? Shah tak rasa macam anjing ni haiwan yang kotor ke? Bagi Syah memanglah dia seekor haiwan yang kotor sebab dia anjing, sebab kita Islam tak boleh pegang kan. Tapi kalau macam bukan Islam, bagi diorang tak lah. Okay. So adakah ini bermaksud yang kita sebenarnya menaikkan lagi martabat anjing? Boleh juga menaikkan martabat anjing. Dan adakah patut kita meluaskan lagi job scope anjing ni? Sebab yelah, anjing kan boleh diharapkan kalau nak compare dengan haiwan yang lain. So betul, anjing dia boleh jadi sebab dia punya deria bau je lagi kuat kan daripada kucing, sampai boleh dapat ingat untuk mengejar suspek, mengesan suspek. Baguslah. Okay. Sekarang ni orang Muslim terutama sekali lah kan, kita macam ada pemikiran yang rasa macam oh, anjing ni haiwan yang menakutkan, anjing ni haiwan kotor, anjing ni haiwan yang berpenyakit. So adakah bila kita bagi pingat dekat anjing ni, ini adalah peluang sebenarnya untuk kita tukar mindset orang terhadap anjing? Boleh jadi juga, boleh bertukar mindset yang bagus, yang positif kepada anjing. Yalah, macam kita tengok zaman sekarang ni kan, dia boleh mengesan deria bau manusia, contohlah tuan dia yang dah tak ada dengan dia tapi dia boleh ingat lagi. Sedangkan dia dulu kecil, dia boleh ingat lagi, boleh deria bau dia lebih kuat. Dia kita boleh juga lah. Ada tengok lah, memang bagus, saya suka lah sebab naikkan martabat anjing. Itu Syah tak tahu, tapi kalau macam Syah, sebab anjing lagi hebat lah orang kata. Menjaga rumah, macam dekat kampung Syah, ada juga orang Melayu yang beli anjing. Sebab duduk kampung kan ada banyak perompak. So, diorang just bagi makan je. Bagi Syah okey lah. Mindset tu bagi Syah okey sebab Syah dah tengok orang-orang kat sini. Bila anjing duduk kat rumah. Tempat anjing tu tempat yang jauh sikit daripada rumah dia lah. Supaya anjing tak boleh galegar kat kawasan itu je. Okay Syah, maksudnya Syah sendiri memang tak ada masalah lah dengan nak, kalau nak bela anjing ataupun nak guna anjing ni supaya buat-buat tugas harian ni, tak ada masalah lah. Okay Syah, tu saja Syah. Thank you Syah. Okay.